ni tempat dia di gig kole ni, tempat cucu ayah cik Usir ni. Jumpa dah, alhamdulillah. Ni jumpa belakang dah. Jumpa dah. Selamat belakang ni. Cuma luka sikit lah. Jadi hok budak buat lagi ni, ni hok jual lagi duduk dari sungai gini. Ada belakang ni. Ada belakang ni. No, mari no, no. Ada paper ke, ambil paper. Haa, duit order yang ambil. Jangan pakai buaya ni. Dia macam nama mak ni. Ni, orang colek budak ni, orang colek budak. Kerja dalam sungai. Orang kampung duduk kumpul lagi. Ni moga, moga kita dia. Ni pulih apa ada belakang dah. Sungai ni ada buaya ni. Oh, gila pala. Kita nak geng kau Kita nak geng kau Lagi lah, ni lah. Lagi banyak deh. Oh, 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 lagi banyak